Jabatan Perangkaan juga akan mengeluarkan indikator kos sara hidup mengikut daerah sempena sambutan Jubli Intan 75 tahun. Kita ada 162 daerah. Jadi kita boleh lihat rakyat di satu kawasan itu lebih tahu apakah kos kehidupan mereka yang telah pun kita cerap menggunakan kajian-kajian yang telah kita laksanakan dan kita jadikan sebagai satu baseline untuk digunakan dalam melaksanakan apa juga keputusan yang akan dilaksanakan oleh kerajaan pada masa akan datang.